Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dan saya Waniky. Ya, anda bersama dengan kami dalam program Didik TV. TV. Ha, sebenarnya inilah dia program Didik TV khusus untuk pelajar-pelajar yang akan menduduki mm -hmm. peperiksaan SPM. SPM sebab macam yang kita tahu sebenarnya uh, SPM 2020 dah pun dianjakkan ke tahun 2021. Yeah. Jadi masa memang sangat suntuk betul tak Wan? Betul, tapi jangan risau dengan program ini kita akan menjemput guru-guru yang sangat berpengalaman mm -hmm. dan mempunyai pelbagai ilmu pengetahuan yang akan dicurahkan kepada pelajar-pelajar semua yang mempunyai masalah macam mana nak skor jawapan ni, macam mana nak dapat markah yang cemerlang. Ah sebab Wani pasti semua boleh menjawab jawab. Yeah. Tapi tak semua boleh mendapatkan markah yang betul-betul cemerlang. Kemudian mungkin ada tips dan juga mm -hmm. panduan macam mana kita menjawab. teknik menjawab. Mm -hmm. Kemudian kita nak tahu sebenarnya soalan mengikut kita kita punya jawapan ni mengikut kehendak soalan ataupun tidak. Betul? Ha, itulah mm. dia, kita akan bawa kan guru pakar bersama dengan anda semua mm -hmm. jadi anda boleh belajar senang lenang saja di rumah Betul. senang kan tapi Aa. jangan lupa untuk sediakan nota juga supaya anda semua dapat catit segala ilmu dan input yang akan diberikan wani, jangan wani kita sekarang tak dah zaman lah. mana ada guna notepad dah? Oh, kena lah juga ada orang kena. yang guna digital oh ayalah ah, kan jadi <laughs> kalau macam ada adik-adik di luar sana yang <laughs> mungkin guna apa alat-alat digital Betul. untuk menulis nota apa saja be prepared sebab kita akan, ada, kita akan kita akan bagi kita akan curahkan uh -huh. semua saja ilmu pada hari ini bersama dengan guru pakar kita. Jadi hari ini kita akan bersama dengan siapa? Dengan Cikgu Linda Nur dari SMK Seri Mulia Ceras. Dipersilakan Cikgu. Ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cikgu, Cikgu. sihat? Alhamdulillah. Afiq dengan Wan. Sihat. sihat. sihat alhamdulillah. alhamdulillah. <laughs> Kau tadi tak ada kat sini. Ya. Yes. <laughs> Okey, jadi Cikgu sebenarnya kita nak berkenalan dululah dengan Yelah, Cikgu. Ha, ha, betul? Cikgu, dah berapa lama sebenarnya pengalaman cikgu mengajar, mengajar. 20 tahun. 20 oh, tahun. Tiga oh. buah sekolah. Tiga buah wow. sekolah antaranya itu sekolah apa? Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur, uh -huh. kemudian Sekolah Sri Bintang Selatan uh -huh. dan seterusnya di SMK Seri Mulia sekarang. Oh, hmm. baey jadi 20 Cik, tahun. Cikgu Ush. dah cukup berpengalaman dah sebenarnya yeah. nak mengajar adik-adik di rumah. Ya, yeah, betul. Ha, kan? Kami pun rasa teruja dan teruja untuk belajar balik masa <laughs> Melayu. Ha. Uh -huh. Supaya dapat mengajarkan dekat adik-adik lah yeah. mana yang ada adik-adik yang yeah. akan menduduki SPM hmm. sangat berguna ya. ...segala ilmu yang akan diberikan dengan cikgu kita hari ini. Jadi yeah. tak apa, buang masa cikgu. Jom kita mulakan. Cikgu dah sedia? Sudah. Okey, uh -uh. mari. Mari kita. Pertama <laughs> kali, pengenalan kepada subjek Bahasa mm. Melayu. Okey baik kita pergi iaitu bahasa Melayu ini ada kertas 1 dan kertas 2. Kertas 1 membawa 130 markah. Mm -hmm. Banyak sangat iaitu yang kita akan bincangkan hari ini, wah yeah. ni. Dan kertas 2 110 dan jumlah keseluruhan untuk bahasa Melayu ini 240. Sangat mm -hmm. sangat banyak. Mm -hmm. Okey baik kita pergi kepada iaitu apakah jenis item untuk kertas 1? Mm -hmm. Kertas 1 ini dia ada dua bahagian, bahagian A dengan bahagian B. Bahagian A iaitu karangan berpandukan bahan rangsangan. Mm -hmm. Maksud diberi gambar, mm. diberi apa tu maklumat yeah. dan satu saja soalan dikemukakan mm. dan wajib jawab. ...membawa 30, markah. 30 okay. markah. Yang kedua ialah karangan umum. Karangan umum ini lima soalan ditanya... ...dan hmm. pilih satu sahaja. Jadi di sini anak-anak uh, uh, murid di luar sana... ...bebas memilih apa sahaja soalan... ...daripada lima soalan yang diajukan. Dan ini membawa 100 markah. Hmm. Banyak sangat. Ha, jadi yeah, yeah, yeah. keseluruhannya 1 jam 30 minit... ...dan masa diperuntukkan 2 jam 15 minit... Hmm. ...untuk menjawab kedua-dua bahagian ini. Hmm. Ha, okay. Jadi, jadi kalau kita tak manfaatkan betul-betul sebenarnya 2 jam 15 minit ini boleh hmm. jadi sekejap boleh betul. jadi lama betul ha. Yeah. ha sebab itu nanti kita ada pengurusan masa sewaktu peperiksaan yeah. Yeah. nanti kata cikgu Linda akan kongsi baik cikgu itu ha, dia kita pergi Okey, Ini untuk kertas dua secara umum saja dulu sebab hari ini kita tak sentuh kertas dua, kertas mm -hmm. satu tapi secara umum saja. Yeah. Kertas dua ada empat soalan, rumusan 30 markah, kemudian pemahaman petikan umum dan petikan komsas 35 mm -hmm. markah, pengetahuan bahasa dan kemahiran bahasa 30 markah dan seterusnya novel mm -hmm. 15, 15 markah. Itu yang dikatakan 110 dan... 2 jam 30 minit. Jadi kita nak kertas satu saja Fik Wan yeah, ni. Yeah. kan? Okey jadi ha kertas satu ni karanganlah. Karangan tulis lah. mm -hmm. karangan, tulis tulis, tulis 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 dan tulis tulis <laughs> tulis, tulis. tulis. Kan, Wan ni suka kertas satu kan? Kau marah saya ah, cakap. saya suka begitu. Okey baik. Kertas satu ni apa pun. Nah ini pesan Cik Gulinda. Okey apa pun kuasai teknik mengarang yang telah diajar oleh guru anda. Ha sebab di saat-saat akhir ni kita tak boleh tukar teknik dah, Fik dengan Wani. Pegang cukup cukup-cukup apa teknik cikgu ajar dan tambah dengan ilmu-ilmu hmm. ah ha, macam mana ciri-ciri karangan cemerlang hmm. nak tambah apa kita nak make up nak cantikkan lagi karangan kita hmm. cikgu Linda ada tipsnya ha, ha itu ha, yang kita nak tu ha. dan kadang-kadang idea idea tu tak sampai eh macam mana hmm. ni cikgu Linda ada tips dia ha betul, okay. betul, betul betul jadi kita pergilah kepada ni ha ini Berdasarkan kajian dan permahatian Cik Gulinda, hmm. rangka isi karangan, isi sahaja ya, bukan pendahuluan dan penutup, okay, hmm. isi sahaja dia ada lima ayat asas tau, lima ayat asas hmm. mesti ada ayat topik tapi kadang-kadang cikgu-cikgu tak sebut ayat topik, cikgu-cikgu sebut isi utama. Betul. Yeah. Tapi benda yang sama saja fikir yeah, dengan yeah. warna. Okey. Yeah. Kemudian ayat hurai Bila masa ayat hurai kena tanya mengapa. Eh yeah. mengapa ya? Eh yeah. kenapa ya? Uh -huh. jadi kat situ idea tu dia akan sampai. Yeah. Seterusnya bagaimana? Itu ayat contoh. Nama yeah. gunakanlah penanda wacana contohnya, misalnya, yeah. tamsilnya. Yeah. Masih ingat lagi Thank waktu masa. Yeah. Oh, bagus bagus <laughs> saya suka begitu. Kemudian ungkapan menarik. Ungkapan menarik pastinya apa? Contohnya Peribahasa, kata-kata yeah. ha, hikmat, mm -hmm. okay ataupun kata-kata yang cantik dan yeah. seterusnya ayat penegasan. Ini asas kepada binaan isi karangan. Asas mm -hmm. lima ayat, lima ayat, tetapi jangan buat lima ayat. Yeah. Sebab kalau lima ayat, betul-betul. Yeah. Ha, kalau SPM, lapan tu lapan sembilan ayat, mm -hmm. kembangkan daripada lima ini. Mm -hmm. Maksud kena tambah saja ayatnya. Okay, kita tengok yeah. bagaimana. Okay, jadi apapun Ha, kuasai kata kunci arahan soalan Kata kunci arahan soalan Jadi saya kongsi Ini kata kunci yang paling popular Ini ha, ha. yang kat rumah kena fokus hmm. ni Betul Ini kena fokus ha. Yang berwarna ungu hmm. Paling popular ditanya Ini hmm. berdasarkan analisis Cikgu Linda Itu yeah. 2013 hingga 2019 Ini paling popular Bermaksud hmm. kepentingan bermak Sama maksud Ataupun sama mana Dengan kebaikan, manfaat, faedah, kelebihan Bermaksud hmm. soalan tu Kebanyakan tanya yang positif sahaja, yeah. Okey, sangat popular. Yang kedua popular uh, langkah, uh, Okey, dan langkah sama ada usaha ataupun uh, kaedah inisiatif ataupun uh, tindakan tanggungjawab yang ketiga popular uh -huh. dan seterusnya di bawah ini uh, tanggungjawab tugas fungsi peranan tapi kan. SPM dia tak pernah tanya tanggungjawab ke tugas, fungsi. Dia suka tanya peranan. Yeah. Ha, jadi kalau nak faham, eh apa peranan? Oh peranan yeah. maksudnya tugas. Yeah. Oh peranan bermaksud tanggungjawab. Yeah. Barulah pelajar tu faham kehendak soalan. Yeah. Ha, sebegitu. Okay? Ingat ya, eh, jadi kena kuasai kata kunci. Uh -huh. Yang pertama tadi, Cikgu Linda kata pegang cukup-cukup apa yang Cikgu dah ajar teknik mengarang. Uh -huh. Dan dia tak jauh lari daripada lima ayat itu. Uh -huh. ha, ayat topik, ayat hura, ayat contoh, ayat kesan dan ayat penegas. Ha, yeah. Macam itulah dan kenal pasti kata kunci yang sudah cikgu Dina bagi inilah ha okay, baik kita pergi kepada seterusnya bahagian A Bahagian A ini 30 markah. Bahagian A ini uh, ini dikatakan peruntukan markah 45 minit. Dan satu perenggan pendahuluan, tiga perenggan isi dan satu perenggan penutup ataupun kesimpulan. Jadi jumlah perenggan lima perenggan. Dan saya pasti anak-anak di luar sana, cikgu dah memang dah ajar dah. Ni nak yeah. bagi ingat je ni. Cuma cikgu Linda nak, nak tekankan kepada anda semua iaitu ha ini dinamakan pengurusan masa, masa. sebab ada pelajar mereka menulis karangan yeah. sampai terlebih masa uh -uh. tak tahu apa yang mereka tulis dan betullah saat-saat akhir ni kalau tanya cikgu Linda cikgu Linda macam mana nak buat latihan karangan uh -huh. kalau nak buat latihan karangan yang berimpak tinggi maksudnya lah kan kena tengok masa. Mm -hmm. Ha nak start pukul apa habis pukul apa. Mm. Okey. Pernah tak cikgu bagi latihan pada Afiq ataupun Wani? Okey, mm. karangan ini akan dihantar hantar hari Isnin. Yeah. Ha, kerja bagi hari Kamis. Okey, mm -hmm. contohlah agaknya kerja karangan tu ada tak buat sampai 2 3 hari? Hmm. tak ada. Ha, dalam apa? Lah. Ada tak buat time management, masa pengurusan masa bila buat tu ada tak cek 1 jam mm -hmm. setengah ke 45 minit ke? Kalau tidak menduduki periksaan tu mungkin tidak checklah cikgu ah. tapi nak, nak nak dekat tu baru kita cek. betul uh -oh. itu yang saya kena pastikan anak-anak hmm. murid di luar sana kena pastikan ikut masa okey hmm. dia macam ni ni cikgu Linda bagi tahu hmm. baca soalan dengan rangka isi rangka isi ini sangat penting gunakan hmm. peta i think, peta minda rangka hmm. conteng kertas soalan anda 5 hmm. minit hmm. kalau calon nanti bila masuk dalam peperiksaan hmm. setiap bilik mesti ada jam Ingat, yeah. jam sentiasa tengok yeah. Kita mula pukul 8, 8.5 minit mesti terus buat isi. Mm. Ah ha, isi, iaitu 40 minit kan dia 45 minit. Mm. 5 minit untuk rangka, baca soalan dan rangka. 45 minit bagi lima perenggan maksud mm. 1 perenggan 8 minit. Mm -hmm. Kalau 1 perenggan 8 minit, contohlah penatlah belajar fizik. <laughs> penatlah belajar sejarah. Ya. Yeah. Yeah. Betul, ya eh, nak jugaklah BM. Kita mm. BM nak dapat A tambah ni A+ plus mm. ni. Mm -hmm. Tapi penat. Ah ha, tapi tak apa. Buat pendahuluan 8 minit je. Mm -hmm. yeah. Buat 8 minit okey relax. Yeah. Ah, ah, malam nanti bila Okey, isi pertama 8 minit. Uh -huh. Ah, jadi kita dah biasa uh -huh. dengan latihan 8 minit untuk bahagian A. Hmm. Ah macam okay. tu cara dia. Uh -huh. Ah apa tu maksudnya ah, belajar di saat-saat saat akhir. Uh -huh. Buat latihan di saat-saat saat akhir. Begini caranya. Uh -huh. Okay baik. Kita pergi kepada okay sekejap ya. Ah contoh uh -huh. karangan bahagian A. A 30 markah. Tak susah pun. Uh -huh. Kita tengok baca anak murid aman siapa ah. nak baca okey saya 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 maklumat ah. di bawah merupakan sebahagian daripada cara untuk menjaga kesihatan diri mm -hmm. huraikan pendapat anda tentang cara-cara untuk menjaga kesihatan Kesehatan. diri seseorang mm. panjang huraian hendaklah antara 200 hingga 250 patah perkataan yes. ah. kesihatan diri ni isu sekarang tau mm -hmm. kita kena menjaga kesihatan diri jaga jarak basuh mm -hmm. tangan yeah. ah, jaga semua okey mm -hmm. jadi sebab itu cikgu Linda kongsi soalan ini Ah. Ya. Tapi persoalannya 200 hingga 250 patah perkataan hmm. Boleh tak lebih? Tidak boleh Afiq? Bagi Afiq sebenarnya tak ada masalah ah. Wani kata tak boleh, Afiq kata tak ada masalah, tak ada ini. masalah. Lebih sedikit pun tak apa. <laughs> ha, kita bagi apa pelajar, kita bagi pelajar berkarya. Mm. Ha, lebih sikitlah, tapi jangan yeah. sampai seribu, jangan mm. Mm. sampai lima ratus. Ini tiga puluh markah saja. Mana tahu pemeriksa nak bagi markah lebih sikit ke? Oh, okay. eh. ha, itulah maksud betul. kita. Ya. Ha, hmm. Macam tu, betul, betul, lah. betul. Lebih betul. sikitlah. Hmm. Lebih sikit dalam tiga puluh kata perkataan, okey, tak yeah. ada masalah. Yeah. Okey, Tapi janganlah dua ratus ke bawah. Macam mana yeah. nak dapat cemerlang? Yeah. Betul. Ha, macam tu cara dia. Okey, Baik, ini soalan dia. Ha, dia kata, dia nak cara-cara. Maksudnya, dia nak cara, nak langkah. Ha, mm. Itu menjaga kesihatan diri. Jangan risau, anak-anak di luar sana, kita dia akan ada gambar. Ini Inilah nama dia. Dan dia ada stimulus cara menjaga kesihatan diri. Hmm. Uh ha, -huh. okey, Wan ni, bacalah yeah. pula. Okey. Nombor satu adalah bersenam sekurang-kurangnya tiga kali seminggu, uh -huh. membuat pemeriksaan berkala dengan doktor dan mengamalkan pemakanan yang seimbang. Okay. Jadi hmm. Uh -huh. kat situ kan Wani, yeah. gambar ini sangat bermaklumat. Betul. Jadi pelajar-pelajar di luar sana jangan abaikan gambar ini. Daripada gambar ni mampu buat karangan cemerlang. Mm. Yeah. Jadi macam mana kita nak menganalisis gambar? Hmm. Macam mana? Kita pergi kepada yang ini. Teknik, Teknik. stem. Teknik. Siapa, tempat, masa. Ah, ha, jadi bagaimana kita nak menganalisis iaitu di sini. Okey, gambar pertama dia sama dengan uh, apa ni? Melakukan senaman sekurang-kurangnya Tiga kali, kali. seminggu. Hmm. Saya nak tanyalah, okey. Cuba anak-anak di luar sana cuba jawab dalam hati ke, jawab kuat-kuat hmm. ke depan TV kan? Agak-agak hmm. tengok gambar ni sahaja. Agak-agak hmm. siapa yang terlibat tengok gambar? Ha. Hmm. kalau tengok kan? Hmm. hmm. Siapa ini yang terlibatkan terlibat? keluarga. Ya, yeah. hmm. seisi so, keluarga Betul yang tak? sedang ha. bersenam. Yeah. Kita boleh okay. nampak ada mak, keluarga. ayah, keluarga. dan anak-anaknya. Yeah. Jadi kalau nak lagi cantik spesifik kan. Siapa yeah. keluarga tu? Ah, oh, Pak Amat dan Pak Abu. Janganlah Bukan. Pak Amat Pak Abu. Kita tanah. Gurau, gurau. Ibu bapa, yeah. adik beradik. Ha, yeah. okay. Jadi kat situ ibu bapa dan adik beradik siapa? Kat tempat mana yeah. nak buat senaman ni? logik dan rasional dia. Yeah. Kat tempat mana? Selalunya mungkin pergi kat taman rekreasi, mm -hmm. pergi kat futsal ke, mm -hmm. ha macam tu. Pada waktu bila? Masa, pada waktu bila nak buat senaman ni? Mungkin boleh pagi. Mm -mm, waktu pagi ya. adalah waktu paling sesuai untuk kita bersenam. Masa yeah. mungkin juga tempat. waktu petang. Yep. Ha jadi ini adalah sebenarnya uh, orang kata ada kena mengena dengan kehidupan kita jugaklah sebenarnya. Boleh cemerlang dalam karangan. Eh, ya, tak ada ada dapat. Kalau cemerlang Hafiz dengan wani ialah perkara yang berlaku dalam kehidupan Seharian murid okay. Masukkan dalam karangan mm -hmm. Logik rasionalnya Pagi mm -hmm. Mana yeah. ada orang bersenam tengah hari <laughs> <Yeah>. ah, Boleh <laughs> tak hari Sabtu, Ahad mm -hmm boleh kan boleh sebab ibu bapa tidak bekerja. Mm -hmm. ha, jadi siapa tempat masa tu? Isi pertama. Mm -hmm. Ibu bapa, adik beradik, kat tempat mana? Taman rekreasi mm -hmm. dan pada waktu bila? Pagi ataupun petang mm -hmm. ataupun hari Sabtu mm -hmm. macam tu. itu. Ha, okay? Habis di situ ha, pergi dekat yang kedua mm -hmm. iaitu membuat pemeriksaan secara berkala dengan doktor. Mm -hmm. Siapa nak pergi ni? Ha. Ah, siapa, siapa yang nak tu, pergi? Siapa nak pergi? Seseorang itu. Mm hmm. Seseorang sebab kita pun tak tahu siapa kat situ. Yeah. kan tapi kita betul. boleh kata seseorang, mm -hmm. seseorang itu pergi pergi jumpa. Kat mana nak buat? Selalunya kalau nak buat pemeriksaan doktor ni kita nak pergi mana? Ya, yeah. mana lagi kalau bukan di klinik kesihatan. Ya, yeah. <laughs> betul. Selain klinik kesihatan? Hospital. Ya, yeah, mm -hmm. betul. Masukkan dalam karangan. Insya-Allah karangan itu ada isi. Teknik stem ini dia akan menjana idea tau. Dia Ya. Yeah. Uh, pelajar oh okey kat mana oh kat klinik kesihatan betul. di di hospital hmm. ah ha, sebegitu ah uh, pada waktu bila hmm. bila ni tak spesifiknya pagi petang siang malam masa ni mungkin Enam bulan sekali ya yeah, 3 bulan sekali hmm. uh, yang disarankan oleh doktor tengok kalau umur macam saya ni uh, kena keraplah <laughs> uh, uh, macam <laughs> kamu mungkin setahun sekali yeah. uh, uh, tapi so, macam uh, macam uh, sekarang uh, pun kami kadang-kadang sebulan sekali dah uh, ya yeah, uh, sentiasa okay, uh, <laughs> kalau yang penting uh, jadi terpulang kata hmm. sebulan sekali 6 bulan sekali. Mm -hmm. Jadi masa tempat uh, siapa tempat masa ni boleh menjawab soalan ini. Yeah. Dan yang ketiga, ha, yang ketiga ni piramid makanan. Mm -hmm. Okey, jadi siapa? Siapa yang kena makan? Siapa mm. kena makan macam Ah ha, kita nak kata keluarga pun boleh, mm -hmm. individu pun boleh, Betul. Ha, masyarakat pun boleh. Betul. Yeah. Tak ada masalah. Okey, kat tempat mana selalu kalau kita makan yang kena kena seimbang ni? Hmm. Selalu kat mana kita nak makan seimbang ni? Selalunya, Selalunya di, mana? di rumah ataupun yeah. di luar pun sebenarnya kita mm -hmm. boleh membuat pemilihan makanan yang seimbang. Betul? Mm. Betul, ha. betul. Ha, maksud dia rumah. Tapi kalau kalau kita ambil kat rumah lah fikirkan mm. sebab rumah ni dekat dengan pelajar. Mm. Okey, rumah dekat dekat dengan pelajar. Jadi kan agak tempat pada waktu bila dia kena makan mm. seimbang ni? Yeah, yeah. Ah, jadi mm -hmm. mungkin pagi makan apa? mengikut hmm, waktu makanan. makan yang betul yeah. hmm. jadi, jadi cikgu kalau macam contoh hmm. saya ni uh, tahulah sebab saya suka bersenam hmm. uh, kemudian hmm. kalau macam kita tahulah apa kebaikan kalau uh, pengambilan makanan yang lebih kepada protein, hmm. lebih kepada karbohidrat, info-info yeah. tu patut tak untuk kita letak dalam sesebuah karangan? Boleh Ah, mm -hmm. Jadi maksudnya saya ni ah, maksud jika seseorang itu aktif bersenam, mm -hmm. aktif bermain futsal mm -hmm. ataupun ah, bola, mm -hmm. jadi apa pemakanan yang sesuai untuknya? Mm -hmm. Iaitu yang boleh memberi tenaga, yeah. memberi tenaga ialah gula, glukosa, mm -hmm. glukosa. Mm -hmm. mm -hmm. Jadi Betul. boleh makan makanan yang memberi tenaga. Mm -hmm. ah, jadi itu contohnya boleh. Yeah. tak ada masalah sebab tak menjamin hidup sihat Macam Betul. mana nak menjalani kehidupan yang sihat? Kalau pemakanan tidak seimbang, Betul. makan gula-gula, <laughs> tapi yang lain tak makan? betul ah, itu sebab ada pemakanan yang seimbang. Ah, jadi sebenarnya pengetahuan Senak am dalam je. diri kita ni pun uh -huh. sebenarnya adik-adik kena tahu juga yeah. apa yang baik. Kemudian kalau dari segi macam uh -huh. soalan yang kita nampak dekat depan ni uh -huh. mengamalkan pemakanan yang seimbang. Jadi kalau adik-adik yeah. dapat tahu info uh, protein uh, apa pengambilan protein karbohidrat yang seimbang tu bagaimana betul. cara untuk kita amalkan tu uh -huh. lagi ...cantiklah karangan yang kita Betul. dapat buat. Lebih mudah sebulan. dengan menggunakan teknik yang dah diberikan yeah. juga. Yeah. Mm -hmm. Hmm. Dia macam ni tau, soalan SPM ni... Seperti saya ulang lagi sekali gambar sangat bermaklumat andai katalah anak murid ni dia tak tahu apa lah contohnya tengok betul-betul dalam ni dah yeah. <laughs> ada kalau yang paling sikit kat atas tu yang paling banyak kat bawah tu mm -hmm. jadi dia boleh kata uh, Pemakanan uh, yang perlu dikawal contoh yang perlu dikawal ialah kat atas iaitu gula, gula aiskrim mm -hmm. ha, makanan apa tu manisan, ah, manisah mm -hmm. di situ yang kedua apa dia boleh huraikan ah mm -hmm. uh, yang paling banyak uh, apa patu buah pun tak terfikir nak tulis buah apa dah gabra yeah. dah ni kan. Oh tengok orang oh, ada tembikan. Ah oh, tulis tembikan. Memudahkan yeah. nah, pelajarlah untuk mengolah sesuatu garang. Ha, jadi maksudnya dia sebenarnya kertas uh, bahasa Melayu ni dia punya tekanan pelajar sangat tinggi sebab dia hari pertama. Yeah. Ha, Betul. jadi dia akan mungkin dia akan uh, cemas Betul. tapi kalau kamu menguasai teknik hmm. uh, siapa tempat masa ini hmm. tiada masalah. Okey. Seperti yang cikgu Linda sebut hmm. tadi hmm. pegang cukup-cukup cikgu kamu ajar. Yeah. Apa teknik dia? Hmm. Hmm terus tetapi andai kata macam mak, nak mm -hmm. eh, kat ha, ha, alamak nak tulis apa ni eh kat mana ah tulis alamak nak tulis apa ni tak cukup panjang ni mm -hmm. oh pada waktu bila nak buat benda ni mm -hmm. ha tulis oh. macam tu. itu idea yang ingin cikgu Linda sampaikan kepada anak murid di luasanan mm -hmm. jangan ditukar teknik lain mm -hmm. sebab kita dah belajar dengan cikgu kita dah yeah. lama cikgu Linda datang membantu sahaja nah yeah. yeah. Okey. Okay. Ha, jadi It's... anak murid semua ada nak tanya? Ha, hmm. Wani ada nak tanya, saya dah tadilah tadi. Macam Wani sendiri Wani <laughs> dah kalau tengok teknik yang cikgu berikan, alhamdulillah <laughs> Wani pun senang faham mm -hmm. dan Wani yakin pelajar di luar sana pun lebih mudah untuk memahami mm -hmm. dan dapat uh, nampak serba sedikit bahawa kertas satu ni sebenarnya senang untuk skor. Ya. Yeah. Nice. Jadi kalau rugi kalau tak ambil peluang ni untuk skor di kertas satu. Betul. Nervous tu memang nervous, memang kita berdebar sebab kertas pertama dan hari pertama pula tu. Yeah. Ha mm -hmm. jadi ni cikgu nak tanya jugalah ada tak tips sebenarnya. Mungkin ramai mm -hmm. juga macam adik saya pun akan menduduki peperiksaan mm -hmm. juga tahun ni SPM. Betul. Dia selalu tanya hari pertama mesti nervous. Cikgu oh, ada okay. tak tips? okey tips dia yeah, ialah dia dia macam ni tau. ah uh, memang nervous yeah, okey berdebar takut normal mm -hmm. kalau tak takut kalau tak berdebar itu tidak normal <laughs> <laughs> betul bila kita takut bila kita berdebar kita mm. akan cuba untuk tengok balik tengok yeah. balik Soalan. kalau kita relax mm -hmm. kita tak akan tengok pun betul uh, jadi itu normal. cuma kita harus kawal mm -hmm. bila kena, kena kawal andai kata andai kata kita tak boleh kawal mm. cari sesiapa sahaja yang boleh apa ni uh, apa ni kita luahkan perasaan. Hmm. Anda kata cikgu A rasa serang, selesa dengan cikgu A pergi cikgu A. Hmm. Ha, kalau selesa dengan kaunselor pergi jumpa kaunselor. Hmm. Ah yeah. ha, macam tu kan. Saya saya kalau waktu SPM dekat-dekat uh, SPM saya cakap, kalau hmm. kamu rasa kamu nak peluk saya peluklah. Saya cuma yang perempuan saja ah. bukan lelaki. <laughs> kalau itulah yeah. yang menyebabkan kamu rasa ok uh -huh. datang. Ha uh -huh. ah, macam tu. Jadi apa saja cikgu akan cuba bagi anda semua rasa okey dan jawab soalan. Ha uh -huh. yeah. macam tu. Jangan pendam seorang-seorang sebab yeah. saya pernah ada pengalaman pelajar itu uh -huh. malam tu dia telefon saya cikgu macam uh -huh. mana ni. Uh -huh. Saya sangat takut. Saya tengok dia pergi tengok contoh-contoh karangan cemerlang uh -huh. dan dia rasa tak boleh nak buat. Betul uh -huh. saya kata, okey, saya dah ajar teknik ni dah. Saya dah ajar teknik ni dah. Saya dah ajar teknik ini. Ah, ini dah tahu. Oh. Okay, mm -hmm. kamu layak A. Ya. Iya cikgu. Iya. Yeah. Dan akhirnya dia dapat i. Ya, yeah. apa ah. pun sebenarnya kita kena seiringkanlah usaha kita dengan tawakal. Ah. Betul dia ada, ada di rumah sana jangan lupa solat, jangan lupa berdoa dan itulah dia sebenarnya yeah. tips dan juga panduan bagaimana untuk kita menjawab bahasa Melayu bahagian kertas A ini. Dan ah. kesimpulannya yang paling penting kalau tidak tahu sila bertanya pada guru-guru anda sebab orang kata yang paling penting kalau tak tahu sesat jalan kan kalau tak tanya sesat jalan jadi nah. belum tanya macam mana nak tahu kena nah. tanyalah guru-guru anda kan guru-guru mm -hmm. di sekolah itu macam ibu bapa kita sendiri Betul. jangan malu mm -hmm. baik cikgu nak teruskan ataupun cikgu nak berehat dahulu kita berehat dulu sebab lepas ni ada bakaran bahagian B 100 yeah. markah pula ha lagi banyak cari ada, ada di rumah mm -hmm. jangan ke mana-mana sebab selepas ni kita akan bersama lagi dengan cikgu Linda yeah. semuanya dalam didik, didik TV, TV. pakai ini atau pakai ini. Pilihan di tangan anda. Jangan leka dan alpa, kita belum menang. bertemu lagi kita dalam Didik TV. Didek TV. Ha, jadi sebenarnya tadi kita dah kalau kita recap baliklah. Tadi yeah. sebenarnya bahagian A. A, kertas satu. Ya, bahasa hmm. Melayu. Ha, kita bersama dengan Cikgu Linda lagi yeah. untuk sekarang ni. Tapi Aha. kita nak kita nak move to next kita ke bahagian, bahagian B. B kertas satu ini bahagian yang paling banyak markah ya jom kita tumpukan perhatian pada Cikgu Linda untuk hmm. mengajar kertas bahagian B kertas satu mari kita okey bahagian B 100 markah 1 jam 30 minit satu perenggan pendahuluan empat atau lima perenggan isi ingat ya ada Cikgu ajar empat perenggan ada Cikgu ajar lima perenggan Okey, hmm, bukan baik. tiga perenggan. Bermaksud pegang apa cikgu kamu ajar Kalau cikgu hmm. kata empat, buat empat. Hmm. Kalau cikgu kata lima, buat lima. Okey, hmm, okay. dan satu perenggan penutup maka jumlah kesi, uh, perenggan ialah enam ataupun tujuh perenggan. Hmm. Okey, baik kita pergi kepada yang ini. Cikgu okay, saya ada soalan. Ya? Macam karangan kan hmm. um, sebab kan katanya isi sekurang kurangnya empat atau lima. What? Macam mana kalau pelajar itu banyak idea dan mereka hmm. nak buat banyak? Uh, perenggan, isi, okey ke? Okay. Tidak disarankan. Mm -hmm. Anda kata cikgu dia sebuah empat, mm -hmm. tapi dia ada idea lain, kita bimbang. Apabila dia ada idea lain, dia buat lima isi ataupun enam isi, mm -hmm. harus diingat, masa dalam satu jam 30 minit. Yeah. Jadi andai katalah dia buat uh, sampai enam isi, contoh ya, eh, enam yeah. isi, tiba-tiba ada 10 ataupun 10 minit terakhir, siap. Mm -hmm. Perenggan isi. Tetapi penutup tak sempat. Hmm. Penutup dia pendek. Uh, mm -hmm. jadi ciri-ciri karangan cemerlang salah satunya ialah pemereng, pemerengganan haruslah seimbang. Mm -hmm. Bermaksud kalau dia punya karangan, karangan tu cantik, cantik-cantik cantik bila pendahuluan pendek saja, mm -hmm. Jadi dia tidak layak dapat cemelang. Oh. Ha, sebab itu cikgu uh, ajar empat ataupun lima. Walaupun banyak idea, jangan. Ikut mm -hmm. apa cikgu ajar. Yeah. Ha, right. Begitu. Okey. Baik. Jadi kat sini, uh, bahagian B satu jam tiga puluh minit bermaksud sembilan mm puluh -hmm. minit. Mm -hmm. Kalau bahagian A tadi lima minit untuk membaca, yeah. yang ini sepuluh minit. Baca soalan dan rangka isi 10 minit. Mm -hmm. Kenapa 10 minit? Sebab dia lima soalan. Yeah, ha okay. nak kena baca, <laughs> kemudian nak kena rangka, gunakan mm -hmm. peta aiting, peta minda, uh, buat uh, apa ni rangka mm -hmm. dan habis 10 minit barulah buat isi uh, iaitu uh, pendahuluan dan seterusnya. Bermaksud sekarang tinggal 80 minit bagi tujuh yeah. perenggan kan. Satu perenggan 11 minit. Seperti mm -hmm. yang cikgu Linda kata tadi, kalau nak buat latihan karangan bahagian B mm -hmm. 11 minit. 11 minit. Bahagian A 8 minit. 8 minit. Oh ah, macam tu. Ha. Wow. Wow. Ya. Memang kena pantas ya. Ya, Mereka kena cepat. pantas. Biasa-biasa ni memang kena begitu. Yeah. Uh -huh. cikgu tak laratlah nak buat satu karangan panjang tak apa. Uh -huh. Okey, pendahuluan 11 minit dah. Hmm. Ah nanti kejap lagi buat pula macam tu. Hmm. Ah, Tapi kita kena track masa kita tu yeah. lah, Kita dapat tadi kan. Yeah. Hmm. Jadi adik-adik hmm. boleh amalkan kat rumah. Mm -hmm. yeah. dah ada tak, tak ada masa dah ni sebenarnya. Yeah, kena retak. Orang kata stopwatch kat sebelah sambil buat karangan ni. Itu semestinya. Hmm. Memang wajib buat. Hmm. Ah sebab kebanyakan pelajar contohnya pelajar sederhana dan cemerlang ah. mereka tak cukup masa nak mengarang. Betul. Mm -hmm. Ah eh, sebab itu kena ada ah, apa ni time management. Dia yeah. yeah, betul cikgu, sebab saya pun ada masalah tu dulu. Ah, memang kan? tak cukup masa. Yeah. Malumlah bila, bila duduk depan kertas ID semua hilang. <laughs> <laughs> Okey, baik ya. Eh? Kita pergi kepada yang ini. Contoh soalan bahagian B 100 markah. Mm -hmm. ah, jadi anak-anak, siapa yang nak baca? Saya lah baca. Okey. Okay. Pilih satu daripada soalan di bawah dan tulis sebuah karangan yang panjangnya lebih daripada 350 patah perkataan. Hmm. Lebih Mm -hmm. Jangan kurang ha. Kena lebih Nak 400 boleh 500 boleh RM600 mm -hmm. pun boleh RM1000 oh. pun tapi kalau seribu tu macam tak logik lah pula ha, tak, kan? cukup tak cukup masa. Cukup masa. Ha, ha, ya. Itu dia. Itu masalah pelajar tau. Hmm. Itu masalah pelajar memang tak cukup masa. Hmm. Ha, okay dan seterusnya kita pergi kepada lima soalan kan. Hmm. Ha, lima soalan. Inilah soalan contoh soalan. Hmm. Kita tak. Hmm. Baca dulu soalan. Kita hmm. tengok yang saya cerahkan berwarna kuning. Hmm. Iaitu soalan satu dimensi diri. Hmm. Soalan dua dimensi keluarga. Hmm. Soalan tiga dimensi masyarakat atau negara. Soalan empat antarabangsa. Soalan lima kompas ataupun komponen sos. Hmm. Jadi, pelajar kena baca lima-lima soalan ini dan pilih salah, uh, salah satu. Mana hmm. yang mereka suka. Hmm. Dan yang paling popular yeah. sebenarnya soalan satu dan dua. Yeah. Uh, sebab apa? Dekat Bila dimensi diri, dekat dengan diri sendiri. Yeah. Uh, bila dimensi keluarga, dalam kelompok keluarga, keluarga, ibu bapa. Jadi, tiga, empat lima ni agak kurang dipilih oleh pelajar. Tapi tak apa. Yeah. Jadi, boleh mengarang. Boleh meluahkan idea dengan cemelang tiada hmm, masalah. Tiada masalah. Ha, jadi uh, kita perlu cuba baca. Saya lebih suka fokus kepada satu dan dua sahaja dahulu. Hmm. Boleh Okey. Ha, okay. ha, jadi kalau kat sini uh, Fik baca Fik. Yang pertama. <laughs> pertama eh? Baik, ha. Yang pertama semangat patriotik perlu ada dalam diri generasi pada hari ini kerana hmm. mereka bakal menjadi pemimpin negara pada masa hadapan. Bincangkan langkah-langkah yang wajar dilakukan untuk meningkatkan semangat patriotik dalam diri anda. Ha. Itu dah diri. Anda. Itu dah. Anda. Sebalik pada diri kita. Ya. Yeah. Yang kedua. Yang kedua. Wani Ha, ah, wanilah. Wanil. Ha, ah, wanil. Masyarakat Malaysia pada masa ini semakin sedar akan kepentingan penjagaan kesihatan diri. Jelaskan usaha yang perlu dilakukan oleh sesebuah keluarga untuk menjaga kesihatan ahli keluarganya. Ha, macam tu. Jadi ini keluarga. Hmm. Tapi tak apa. Saya lebih suka ambil satu untuk kita bagi contoh. Yeah. Ha, mari kita pergi. Kalau saya, kita ambil dimensi diri. Lah. Kita dekat dengan pelajar. Lah. Ayah saya pun ambil ni? itu, cikgu. Ha, kan? Betul tak? Yeah. Ha, pelajar pun <laughs> suka dimensi diri sebab dia lebih mudah. Hmm. Lebih dekat dengan mereka. Ha, inilah dia. Ha, saya besarkanlah. Hmm. Okey jadi kan saya nak memperkenalkan ha teknik hmm. memahami kehendak soalan dengan mudah bahagian hmm. B. Jadi hmm. uh, teknik TK kuasa 2F. Hmm. Oh ada kuasa 2. Wow. Ya, Ingat matematik pun je cikgu ada <laughs> formula kan. Yeah. Ha, jadi bahasa Melayu pun ada formula. Oh, itulah ha itulah dia. Ha kita kena ada maksudnya uh, apa dia? Ha apa dia? Uh -huh. Meme kita tengok. Uh -huh. Ha ni aja. Oh. Langkah demi langkah. Bila kita baca soalan, kita dah pilih soalan satu soalan uh -huh. kan? Uh -huh. Okey, langkah pertama bila baca kita tentukan tema. Tema. Langkah kedua, cari kehendak soalan. Kan kehendak soalan yang cikgu Linda tulis tadi? Yang yeah. bagi tadi kan uh -huh. yang popular, yang tidak popular, uh -huh. yang Betul. macam tu kan? Uh -huh. Ha itu dan yang ketiga ialah kata nama. Mm -hmm. Kata nama ataupun subjek soalan. Yang keempat format. Mm -hmm. ha, jadi kena ikut melalui ini pelajar boleh menganalisis kehendak soalan. Mm -hmm. Okey sebab kalau pelajar tidak menganalisis kehendak soalan impak dia sangat besar. Nanti saya akan kongsi kenapa mm -hmm. sangat penting menganalisis kehendak soalan. Mm -hmm. Kenapa Cikgu Gulinda bagi 10 minit tadi, yeah. lama yang sebenarnya yeah. tapi Betul. itu akan memberi impak kepada keseluruhan karangan pelajar. Yeah. Okey. Jadi kita pergi kepada yang ini ha ni. Bila kita baca tadi tema dia semua patriotik betul mm -hmm. okey kena ada soalan langkah-langkah yang berwarna hijau mm -hmm. okey baik kemudian kata nama mm -hmm. ialah anda mm -hmm. saya ini yang pelajar selalu silap yeah. okey pelajar ni kan dia bila dia macam dia dah tahu oh dah tahu dah hari tu dah buat latihan ni yeah. dia seronok <laughs> dia terus tulis tanpa dia sedar dia anda mm -hmm. kena saya bila saya kenalah jawab saya apa saya kena buat apa mm -hmm. saya kena buat betul mm -hmm. tak yeah. ada calon dia langkah ibu bapa. Mm -hmm. Langkah kerajaan, oh. langkah masyarakat. Ini yeah. memang berlaku. Mm -hmm. Ah ha, macam tu. Jadi pastikan baca betul-betul. Ha okey apabila itu berlaku anda kata soalan ni dia buat dia buat langkah keluarga langkah masyarakat langkah hmm. media masa hmm. maka karangan dia tidak menepati kehendak soalan markah memang sangat rendah hmm. sebab tidak mengikut tugasan hmm. ha dan format soalan ni tiada format kalau format rencana buatlah format rencana kalau hmm. format apa ni laporan buatlah format laporan hmm. ha macam tu okey hmm. jadi Minggu, ya. saya ada soalan kalau um, kata nama dia anda atau saya hmm? tapi boleh ke pelajar menggunakan membahasakan, menggunakan kita boleh hmm. namun kita biar berada dalam macam mana tahu dalam keadaan zon yang selesa hmm. Hmm. Aa, saya, kejap kita, mm -hmm. kejap saya, mm -hmm. kejap kita. Aa, ada pelajar, cikgu boleh tak kami nak letak remaja? Boleh. Saya sebagai remaja, mm -hmm. kita sebagai remaja, mm. saya sebagai murid. Mm -hmm. aa, apa pun mesti ada perkataan saya itu. Dia mm -hmm. takkan tak saya, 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 saya. Yeah. Aa, yeah. Jadi aa, dia kosa katanya tidak luas. Mm. Boleh kita. Oh, boleh tukar-tukar juga. Boleh sebab ini dalam anda, kita boleh juga. Masih maksud hmm. yang sama. Apa yeah. orang kata-kata ganti diri kita. Ya, yeah. betul. Hmm. Ha, dia macam ni. Kalau anda kata dia tanya peranan keluarga lah. Hmm. Peranan keluarga untuk mumpuk semangat patriotik, hmm. kita kata kan. Hmm. Ha, jadi ha, kena spesifik. Janganlah buat keluarga saja. Yeah. Dalam, hmm. <laughs> ha. dalam keluarga ada apa tadi? Dalam keluarga ha, ada apa? Apa contoh dalam keluarga <laughs> tu? Ibu bapa. Ya, betul. <laughs> Adik, beradik. Eh, Adik beradik. Ya, betul. Adik. Abang ha. Ya. Ha. Jadi kalau buat keluarga saja, yeah. Afiq dan Wan ni, hmm. markah tidak akan cemelang. Ya. Itu calon-calon kan kena ingat. Ah betul. Perlu spesifikkan nama itu. Ya. Contoh saya bagi lagi satu, kaum. Mm -hmm. Ah ha, contohlah dia kata peranan ibu bapa supaya anak menghormati kaum. Mm -hmm. Ah ha, ibu bapa dah spesifik dah tak ada masalah mm -hmm. untuk menghormati kaum. Mm. Kalau pelajar tulis kaum sahaja mm -hmm. tak dapat cemerlang tau. Oh. Sebab itulah kata nama dia kaum. Bila kaum ah. apa spesifik apa contoh kaum berada di negara kita yang ada di negara kita kaum Melayu kaum hmm. Cina kaum India ya antara hmm. lah sikit Kadazan, kadazan Dayak ah, kan? macam, -macam. ha yeah. ah, itu memberi impak anda hmm. kata dia buat kaum hmm saja Hmm. tanpa memberi contoh yang spesifik Betul. Mm -hmm. tak tak boleh cemerlang baik. seperti tidak lengkaplah Betul. ha ah. jadi ciri-ciri karangan cemerlang selain pada pemerengganan yang seimbang hmm. contoh mesti spesifik hmm. keluarga spesifik ibu bapa kaum yeah. spesifik kaum kalau sekolah spesifik pengetua ke kaunselor mm -hmm. ke guru mata pelajaran ke ah. macam tu begitu baik. cara berfikir mm ha -hmm. ah, begitu faham anak, -anak semua faham cikgu pemdas <laughs> hebat hmm, bagus anak-anak murid cikgu ni okey baik Okey baik kita pergi kepada saya bagi contoh bena nisi. Mm -hmm. Ha saya akan menyertai program sekolah. Mm -hmm. Ha pernah kan menyertai program sekolah? Tak sertai Mena. pun tengok kawan. Yeah. menyertai kan. Okey jadi kita tengok ha ni ya. Cuba tengok yang berwarna merah dahulu. Berwarna mm. merah ya. Warna merah inilah penanda wacana. Yeah. Penanda oh, wacana yeah. ini kita kena masukkan dalam karangan. Mm -hmm. Sebab ciri-ciri ha, karangan seterusnya mesti letak penanda wacana. Mm -hmm. Saya yakin dan percaya cikgu cikgu dah ajar dah ni cuma yeah, kena betul. ingatkan uh -huh. cikgu Linda ingatkan ni kenapa perlu ada penanda wacana ada kesinambungan antara uh -huh. satu ayat dengan ayat yang lain uh -huh. uh, bersambung nampak bersambung tak adalah tergantung-tergantung uh -huh. okey ini penanda wacananya hal ini demikian dikatakan kerana mari kita ambil contoh implikasinya tuntasnya uh -huh. begitu pasal tak ada lima perenggan ni yeah. cikgu Linda buat lima betul? perenggan mm. Lima ayat kan Lima ayat yeah. tetapi dalam ni ada dua ayat dalam ini ada tiga ayat. Asasnya hmm. satu, dua, oh okey. Okay, okay. Asasnya, sekejap ya. Asasnya ada lima ayat. Yeah. Tetapi kembangkan menjadi tujuh ataupun lapan ayat. Ayat topik, satu ayat. Ayat hurai, dua ayat. Hmm. Aa, ayat contoh, tiga ayat. Ayat kesan, satu ayat. Ayat rumusan, satu ayat. Jadi hmm. yang harus dikembangkan pada ayat hurai dan ayat contoh. Haa. Hmm. Ha, hmm. jadi kat situ maksudnya rangka tu sepatutnya dah ada dalam hmm. pemikiran pelajar kita oh ha jadi cikgu tu. tak semestinya setiap perenggan tu kena i am um, patah perkataan ataupun perenggan apa orang kata tu ayat tadi mm -hmm. sama, mm -hmm. sama sama ni jumlah dia. Ah uh, tak, tak semestinya. Mm -hmm. Mungkin isi pertama tujuh ayat ataupun lapan ayat, isi kedua mungkin sembilan ayat, mm -hmm. isi ketiga lapan ayat. Macam tak, tu itu dia tak ada masalah. Lah. Lah. Tak ada masalah. Oh, ha, tapi faham. jangan buat lima ayat. Mm -hmm. Lima ayat tiga. Memang tak cukup. Tak boleh. <laughs> Memang tak cukup. Uh, tak yeah. boleh begitu. Uh, jadi uh, maksudnya uh, ini dia punya rangka dia. Mm -hmm. uh, jadi um, siapa nak baca ya? Baca yang mana satu, Cikgu? Kita baca hmm. daripada ayat topik dan ayat hurai dahulu. Okey, Wani ha. baca yang pertama dulu. Hmm. Ayat topik. Langkah yang wajar dilakukan untuk meningkatkan semangat patriotik dalam diri ialah saya akan menyertai program sekolah semasa, program bulan kemerdekaan yang dianjurkan pada bulan Ogos pada setiap tahun. Ya. Baik, okey. Ayat Jadi, hurai. Saya tanya, oh. eh, mengapa ya? Uh -huh. Kenapa ya? Baru buat ayat hurai. Sebab Baru apa? kita huraikan ha. isi yeah. dia. Yeah. Ayat hurai hal ini demikian dikatakan kerana uh -huh. sekolah merupakan medium terbaik untuk menerapkan nilai-nilai murni. ...yang boleh diaplikasikan dalam kehidupan murid. Salah satu tujuan sambutan ini diadakan dengan meriah... ...adalah bagi melahirkan generasi. Pada hari ini, sayang akan negara. Seterusnya, mereka bakal menjadi pemimpin negara pada masa hadapan. Ini contoh dua ayat. Nak buat satu ayat pun tak apa. Maksud ayat yang kedua ini tak nak tulis, tak apa. Janji, contoh ini kena spesifik. Ayat contoh kena banyak. Ayat huraian nak satu ayat pun tak apa. Tak ada masalah. Baik jadi kalau tanya pada pendapat saya uh -huh. ayat topik satu ayat ayat hurai hmm. satu ayat ayat contoh, contoh kena hurai yeah. spesifik kena spesifik ayat yeah. kesan satu ayat saja hmm. kesan kepada ayat contoh dan hmm. ayat rumusan ialah kita rumuskan semula apa yang kita cerita tadi hmm. ah jadi kat situ bila kita ambil contoh ini kan contoh ini kena spesifik si hmm. baca sikit contoh tu Baik, ha. ayat contoh. Mari kita ambil contoh. Hmm. Pertandingan yang boleh saya sertai ialah pertandingan menulis dan mendeklamasikan sajak yang bertemakan patriotisme. Okey, saya nak tanya. Di peringkat sekolah pernah tak tengok ada pertandingan ini? Pernah. Ada. Ha. Semua pelajar di Malaysia tahu hmm. benda ni ada. Betul. Yeah. Masukkan dalam karangan. Jemilang. Right? Mm. Betul. Yeah. Itu yang saya kata, cara nak memikirkan selain pada siapa tempat masa, fikir logik dan rasional. Mm -hmm. Apa yang berlaku dalam kehidupan harian pelajar? Yeah. Oh, oh, okay. pertandingan uh, sajak. Ah, betul. Yeah. Saya pernah a saya pernah, uh, ha. sertai pertandingan nyanyian lagu patriotik. Ah, ha. ha. itu antara salah satu juga. Ya. Yeah. Yeah. Ah, ha. seterusnya fik. Aha. Pertandingan sajak ini selalunya diadakan di dewan sekolah. ...dan ditonton oleh warga sekolah. Hmm. Tidak cukup hmm. dengan itu. Saya dan rakan-rakan sekelas akan menghias kelas dengan jalur gemilang... ...dan menggantung potret tokoh kemerdekaan seperti Tunku Abdul Rahman. Hmm. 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 Tapi macam Alfi kata, cikgu tak naklah letak uh, menghias jalur gemilang ni. Hmm. Saya nak letak uh, masuk pertandingan menyanyi. Boleh? Boleh, hmm. tak ada masalah. Hmm. Mengikut kreativiti pelajar ya, tersebut. Tapi berdasarkan kehidupan seharian, yeah. logik dan rasional. Yeah. Ha, itu maksudnya karangan ini dia tak susah untuk pelajar SPM. Mm. Karangan ini sebenarnya aras pelajar berumur 17 tahun. Mm -hmm. ha, begitulah caranya. Yeah. Jadi apa kesan dia? Ha, ni. Apa kesan dia? Kesannya im implikasinya implikasi. mm. melalui pertandingan ini dapat melahirkan sifat kepimpinan serta daya usaha yang tinggi antara saya dan rakan-rakan sekolah. Ah, ha, macam tu. Mm. Kesan pada atas. Mhm. Uh -huh. yeah. uh, masuk bila dia? Oh, apa kesannya kat atas yeah. ya? Ah, kita tulislah satu ayat uh -huh. pun dah cukup dah. Uh -huh. uh, dan nah, ini biar cikgu Linda bagi tahu. Uh -huh. Ayat rumusan ataupun ayat kesimpulan ataupun penegasan ini ialah ayat topik uh -huh. sebenarnya. Uh -huh. Tetapi kita panjangkan sedikit ataupun tak nak panjangkan pun tak apa. Uh -huh. Sebenarnya ayat penegasan ini ialah ayat topik. Uh -huh. Cuba tengok ya. Tuntasnya inisiatif yang perlu saya lakukan untuk meniupkan semangat patriotik adalah menyertai aktiviti anjuran sekolah semasa program lang kemerdekaan agar agar tu kita uraikan sikit hmm. kan tak naklah rupa sama macam kat atas <laughs> kan agar nilai-nilai muni dapat dipupuk dan dan seterusnya hmm. bakal menjadi pemimpin negara yang berwawasan dan berintegriti pada masa hadapan bila hmm. tengok kat atas sama ya yeah, betul hmm. sama hmm. Ah, tapi maksudnya kalau pelajar-pelajar yang lemah hmm. lemah dia eh, apa nak tulis ni ambil kat atas bawah ter bawah bezanya letak penanda wacana penegasan Yeah. Itu sahaja. Yeah. Betul. Jadi Ini rangka yang perlu ada dalam pemikiran pelajar. Mm hmm. Baik karangan bahagian A ataupun karangan bahagian B. Mungkin ada tanya Cikgu Linda cerita pasal karangan bahagian B saja bahagian A mm -hmm. macam mana? Yeah. Sama. Mm -hmm. sama, ah, je. sama. Sama saja sama je. Ah, sama sahaja pemikiran itu lima ayat mm -hmm. dan haruslah dikembangkan sebegini. Mm -hmm. ah, ah. Tapi kita jangan lupa kita ada teknik stem. Ah, teknik, yeah. teknik stem. Ya. Tadi kita tengok. Macam mana kita nak gunakan tu? Kita tengok kan, Ah, okay, teknik stem eh? Ya. Yeah. Okay yang berwarna merah semua hmm. siapa tempat masa hmm. ha Se waktu bila siapa saya waktu bila semasa bulan kemerdekaan mm -hmm. waktu bila uh, ni masa kan masa. bulan ogos, ogos. Si oh. kat mana kat sekolah siapa tempat murid masa oh. ha nampak okay, tak okay, okay. Eh, kat mana kat mana kat mana uh, dewan sekolah mm. siapa okay. ha, cikgu, macam contoh uh, boleh tak cikgu ulang balik teknik STEM stamp tadi ah, teknik uh -huh. STEM tadi ialah teknik siapa ya ya okay, kita ulang balik. Okey. Oh slide stem tadi. Oh minta maaf. Slide stem tadi ya. Okay. Siapa tempat masa. masa. Mm -hmm. Siapa? Saya. Yeah. Kalau saya ni terlibat lagi siapa? Sekolah. Mm -hmm. Siapa lagi? Rakan-rakan hmm. saya. Mm -hmm. Ha kan. Kat tempat mana? Kat dewan? Mm. Kat sekolah. kelas. Mm -hmm. Ha dewan sekolah, kat kelas. Mm -hmm. Okey. Pada waktu bila? bulan keberdekkaan hmm. ha bulan ogos yeah. ha, macam tu masa ini tak semestinya pagi petang siang malam hmm. um, boleh juga hari isnin hingga uh, ahad hmm. boleh juga pukul-pukul berapa hmm. boleh juga bulan boleh juga tahun nah, hmm. ha itu masa ah macam itulah tu dia teknik stamp yes. oh. Dah ya kalau dapat stamp kita tak ada ya Itulah tulah <laughs> dia benda tak ada kan. tak kenal cikgu uh, so Linda dulu. <laughs> uh, sebab cikgu Linda memperkenalkan teknik ini sebab apa tahu? Uh, sebab pelajar dia dah tahu uh, hmm. dia punya rangka dia dah tahu cuma yeah. dia tak ada idea tu. Yeah. Idea tu mungkin ada tapi eh macam mana? Ah uh, dia fikir lagi. Oh hmm. kat mana nak buat? Oh oh ya ya ya. Ah so bila dia dia ah uh, tu dia ada idea. Yeah. Uh, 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 hmm. Tapi siapa tempat masa tak jadi pula. Uh. Uh -huh. Fikir pula eh logiknya apa? Uh. Uh, uh, eh apa yang berlaku dalam kehidupan harian aku? Oh ya masuk kan kadang-kadang uh -huh. pelajar dia tak sedar benda tu mereka tahu mm. tapi dia tak tahu boleh masuk dalam karangan yeah. itu masalah it, it, it pelajar itu yang mengelirukan pelajar yeah. sebenarnya kan sama uh -huh. boleh digunakan ataupun tidak uh -huh. dan dia jadi tak terurus kita nak masukkan bila-bila-bila ha bila, bila. Uh -huh. uh -huh. jadi dia nampak begitu itu sebab kena ada rangka tadi Betul? bila tak terurus tu sebab apa kita kena ada rangka Sepuluh hmm. minit sepuluh -huh. minit Sepuluh yeah. minit siapkan uh -huh. rangka itulah dia okey uh -huh. baik Teng. Jadi itu dia punya ni. Okey, apa pun nak lagi Cik Gulina nak nak berkongsi lagi mm -hmm. ya, nak bagi ini maksudnya Cik Gulina nak uh, terangkan kepada anak-anak mm. murid di sana ialah cara berfikir. Ini Cik Gulina terangkan cara berfikir ni, cara yeah. berfikir ketika mm. mengarang. Satu mm -hmm. lagi cara berfikirnya ialah macam ni ya. Hmm Gulina ni masih ah, berfikir. berfikir secara pelbagai dimensi. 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 Mm -hmm. Apa dia pelbagai dimensi ini? Inilah dia. Okey hmm. ada pelajaran dah biasa dengan perkara ini ada hmm. pelajaran tak biasa tapi tak biasa jangan risau hmm -hmm. benarnya mudah saja mudah saja iaitu pelbagai dimensi diri hmm -hmm. besar lagi keluarga yeah. besar lagi masyarakat besar lagi sekolah wow. besar lagi kerajaan dan sangat besar media masa ya yeah. uh, okey andai katalah okey yang ni pelajar boleh bacalah tengok dia punya contoh mm -hmm. kalau diri saya pelajar mm. kita murid yeah. ah, macam tu mm -hmm. kalau masa yang tadi kan keluarga, nah, keluarga. Suka. keluarga. Suka. Ya, ah, ini lah dia adik beradik adik yeah. beradik saudara mara mm -hmm. ke boleh yeah. je tak ada masalah ha. masyarakat ha. Yeah. dia kadang-kadang pelajar dia suka kejap-kejap masyarakat mm. masyarakat <laughs> <Yeah>. masyarakat <Allah. laughs> masya Allah kita sebagai anggota <laughs> masyarakat <laughs> Tukar kan mm. Mula masyarakat Lepas tu komuniti setempat Lepas tu rukun tetangga mm. Lepas tu jiran tetangga mm. Tak adalah kita bosan menanda yeah, Betul ha, Macam tu contohlah kan Tadi mm. kan saya bagi kata sinonim mm. Ada sebab saya bagi kata sinonim tadi Contohnya langkah, cara, inisiatif mm. kan Anda kata aran soalan langkah Semangat patriotik yeah. Janganlah buat langkah daripada A sampai Z mm. yeah. Kita tukarkan Tukar. Supaya lebih menarik mm. untuk dibaca dan betul. ditanda juga Boleh membesi. Mula langkah tu cara, betul ini Inisiatif mm. ha, Macam tu cara dia Ha, idea tu dah ada dah. Pelajar kena tukar-tukarkan sahaja. Yeah. Ha, jadi salah satu ciri karangan cemerlang ialah tidak boleh mengulang perkataan yang sama. Ya, yeah. ha. betul. Betul. Ha. Semangat patriotik. Jangan bawa semangat patriotik. Mm. Semangat cinta akan negara. Mm. Semangat sayang akan negara. Semangat cinta akan tanah air. Mm. Ah ha. semangat cinta akan bumi bertuah ini. Mm. Betul. Pemikir sebacah menangis. <laughs> ya, yeah, sebab itu sebenarnya menunjukkan bahawa pelajar itu mempunyai pemikiran yang luas, yeah. bukan semata-mata mengulang kembali kata yang sama hmm. namun menggunakan pelbagai ayat yang berbeza supaya menampakkan yang kita ni ada ilmu yang luas juga betul. Ya, betul betul Ha, macam tu caranya kan mm -hmm. senang ke mudah mudah, mudah sangat cikgu <laughs> yang saya pilih senang main... <laughs> anak murid saya bertanya senang ke mudah ke cikgu mudah, mudah cikgu. sekarang kan yeah, cikgu tahun sekarang memang betul Dijak betul jadi uh, okay saya ubah sedikit soalan tadi kan right. dia kata dimensi saya kan mm -hmm. saya ubah uh, apa benda bincangkan langkah-langkah pelbagai pihak untuk meningkatkan semangat berotim mm -hmm. mm -hmm. adakah ini boleh menjawab Langkah boleh. saya, boleh. langkah ibu bapa, uhum. langkah sekolah, langkah kerajaan, uhum. langkah media masa. Ingat dia ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Uhum. Kita nak lima ataupun empat. Uh, anda kita katalah lima. Uhum. Pilih lima yang terbaik. Yang kita rasa boleh hurai. Macam Wani kata, banyak idea. Tak boleh. Jangan buat enam. Jangan. Tak cukup masa Wani. Yeah. Uh, jadi pilih. Uh, contoh, saya ambil ibu, ibu bapa. Keluarga-keluarga uh, iaitu uhum. ibu bapa siapa. Uh, ibu bapa. Keluarga. Okay. Uh, uh, Okey siapa tu dah jelas ibu bapa. Betul. Hmm, Agak-agak ibu bapa nak bawa kat mana? Supaya hmm. anak ini semangat petualang. Cikgu, cikgu saya nak jawab cikgu. Ha. Nak pergi muzium cikgu. <laughs> ya, betul. Ha, Bawa pergi muzium. Itu tempat. Ha. selain tu Bagilah banyak-banyak lagi. Semua ah. um, so mestinya Dataran Merdeka. Ha. Kerana tempat bersejarah juga. Betul. Uhm. -huh. Uh -huh. sikit Dataran Merdeka, tujuh laungan keramat telah dilaulungkan oleh bapa uh -huh. kemerdekaan Tunku Dato' Betul. Benar. Ha. Nampak tak tempat tu? Betul. Ah ya. ha. tiba-tiba cikgu saya baru lepas pergi Melaka lah nak tengok famosa. Boleh. Yeah. Boleh tak ada masalah. Ha. Ha. Macam tu. Siapa? Siapa dah tempat? Agak-agak pada waktu bila mak ayah boleh bawa? Uh -huh. Waktu cuti sekolah. Ha. Uh, waktu-waktu wak, cuti tahunan macam-macam ya. dan, dan semestinya betul. waktu menjelang kemerdekaan juga hmm. Hmm. sebab betul. kita nak terapkan orang hmm. kata rasa patriotik cinta akan negara kita ha. anak-anak ha. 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 apa pun isi itu harus berpegang teguh kepada cikgu ajar rangka karangan betul atau ha. pi ayat urai contoh tu semua kan pegang hmm. tapi dalam tu masukkan siapa tempat masa ha, hmm. ha. macam itulah hmm. caranya Okey. Ya, saya rasa yang kat rumah pun dah boleh faham dah ni. banyak dah input yang orang dapat okay. ni. Ya. Yeah. Sangat banyak dan sangat mudah sebenarnya. Kita perlu mm -hmm. tahu apa yang penting dan kita mm -hmm. aplikasikan sahaja dalam cara menjawab itu. Insya-Allah kita boleh dapat markah yang baik. Betul. Hmm. Cikgu nak teruskan lagi? Uh, ada lagi tak? Okey, sekejap saya tengok sekejap saya takut ada lagi. Okey, sikit sabar. lagi. Sikit lagi okay. saya akan contoh ya kalau hmm. kerajaan Kerajaan dia sangat biasa dengan kempen. Macam -hmm. ha, siapa kerajaan, mm -hmm. kempen semangat patriotik. Nak buat kat mana selalunya kempen ini? Mm -hmm. ha, mungkin kita boleh kata tempat-tempat tumpuan ramai. tempat-tempat yeah. ha, tumpuan ramai mungkin di pusat beli-belah. Mm -hmm. Sebab kat situ orang akan datang. Betul? Ha, kalau buat kat padang sekolah siapa nak datang? Ya, yeah. ha. mungkin pelajar, guru-guru ha. Sahaja. itu sajalah. Ah ha. tapi ha. kalau buat kat pusat beli-belah jadi ramai akan datang. Kempen mm -hmm. apa? Maksud mungkin buat pameran. Pada waktu bila? Waktu maksudnya Sabtu Ahad. Ramai hmm. uh, masyarakat akan datang. Betul. Ah mesti siapa tempat masa. Eh mm -hmm. tapi cikgu Linda ah, tak ada idea lah tempat pun tak ada tak apa idea. Tak apa. Pikir mm -hmm. spesifik. Hmm. Pikir perkara yang berlaku dalam kehidupan seharian. Ah, begitu caranya. Mm. Masuk kita fikir pelbagai dimensi. Mm. Ah, begitu <laughs> caranya. Baik. Sekarang ni kita ada lagi. Adik-adik jangan ke mana-mana sebab hmm. nanti kita masih lagi akan bersama dengan Cik Bunda. Cik Linda. Cuma sekarang kita nak berehat dulu. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Dedik TV. TV. Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and warn dan elakkan 3S, tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecekasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama, kita jaga kita. Budayakan normal baharu bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Bertemu lagi kita dalam didik TV. TV dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Linda Noh. Yeah. Okey, Cikgu, kami nak tanya. Mm -hmm. Macam Cikgu uh, di zaman sekarang ni kan, mungkin zaman pandemik kita sukar untuk belajar di sekolah, Betul. untuk face to face class. Yeah. Mm -hmm. Macam mana Cikgu gunakan apa teknik Cikgu untuk penyampaian pembelajaran Cikgu kepada murid-murid? Yeah. Okay. Yeah. Hmm. Saya kongsi ya. Ha -ha. Okey, yang sebenarnya uh, satu cabaran kepada yeah. saya sebagai cikgu senior lah, mm -hmm. yang uh, maksudnya IT ni tak berapa apa pandai sangat uh -huh. namun kita kena positif yeah. okey positif apabila pandemik ini bermula uh -huh. pada bulan 3 kan uh -huh. jadi saya mula buat YouTube uh -huh. okey YouTube itu saya buat dan saya upload uh -huh. dan alhamdulillah daripada ...subscribe 100 lebih saja dan sekarang dah 9.1K dah. Ah. Jadi, kat situ dalam YouTube saya itu, saya berkongsi Komsas... Ah. ...iaitu komponen sastra ah. yang uh, pelajar sus susah nak uh, nak baca, nak faham... Ah. ...ada dalam itu. Okey, cikgu. Dengar kata kan cikgu ada akaun TikTok juga. Ya, yeah? mm, betul. Dan videonya sangat menarik. Boleh tak mm. cikgu kongsikan kepada pelajar semua cikgu punya... Uh, ...akaun TikTok? Okey, mm. akaun TikTok saya... Oh. Selain TikTok, ada Yo. YouTube, ada blog, ada Instagram. Okey, siapa nak tahu apa yang ada dalam TikTok? Mm -hmm. Nak dengar Cikgu Linda menyanyi? Tempat darah duduk di eh. tepi eh. sungai tua. Eh. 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 Itu lagu itu belajar golongan kata. Ha. Ada lagu Zizi Kirana. Oh, Haa. macam mana bunyi dia? Lagu A tu? Tu, lagu Lagu uh, Kecam orang lain sendiri tak nak ubah. Eh, eh, eh. Itu peribahasa. Oh. Ah. Okay. Jadi boleh buka TikTok saya hmm. untuk belajar bahasa Melayu. Hmm. Okay. Okay. Selain itu ada YouTube. YouTube ialah banyak perkongsian teknik menjawab hmm. dan juga peribahasa. Cikgu Linda Pegang Belut, Cikgu Linda Pegang Ikan Haruan. Cikgu Linda syuting dekat tepi sungai Boleh buka Semua bahan-bahan maujud Dan pelajar boleh ingat InsyaAllah peribahasa Faham. Sangat bahan -bahan. menarik Baik-baik ya? Jadi cikgu terima kasih cikgu hmm. Linda no Kerana sudi bersama dengan kami hari ini Dan juga pelajar-pelajar di rumah Kami harap sebenarnya tips panduan Anda dapat manfaatkan Dan semoga anda mendapat keputusan cermelak Kami yeah. doakan Yeah. Jadi, lepas ni nanti kan bersama kami dalam episod akan datang. Kita nak, nak tahu, tahu siapa Cikgu Pakar ni. Ya, yeah, Cikgu ini. siapa. Subjek apa. Ha, betul. Ha, semuanya Dan dalam Didik TV. Pada episod akan datang bersama saya, host anda, Wani Keri. Dan saya, Afiq Syazwan. Itu saja daripada kami. Bye. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini pilihan di tangan